لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صدار سداري para penonton dan para pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala bersama-sama kita di Radio An Nur Majlis Agama Islam Negeri Johor dalam siri ceramah Haji. Tajuk kita pada kali ini ialah wajib-wajib Haji. Para bakal-bakal Haji yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Wajib haji ialah pekerjaan yang wajib dilakukan ketika mengerjakan haji. Jika tidak dikerjakan, salah satu daripadanya haji tersebut tetap sah. Dia bukan rukun, wajib haji tetapi dikenakan dam menurut syarat-syaratnya dan juga menanggung dosa jika meninggalkan perkara wajib haji ini dengan sengaja. Saudara-saudara sekalian, wajib haji tersebut ialah berniat ihram di Miqat, tempat berniat. Seperti ada tempat waktunya dan juga tempat berniat. Ya. Kemudian meninggalkan larangan-larangan ihram. Nanti kita akan sebutkan persiri akan datang larangan-larangan ihram ni. Yang ketiga, mabit di Muzalifah. Perkara wajib haji. Iaitu selepas hukum di Arafah, diwajibkan jemaah-jemaah haji ini bermabit, iaitu yani berhenti sebentar di Muzalifah. Yang dimasukkan situ ialah berhenti berada di Muzalifah selepas tengah malam pada malam 10 Zulhijjah. Walaupun seketika. syaratnya selepas tengah malam 10 9 malam 10 Zulhijah yakni selepas hukum di Arafah yang keempat, melontar anak batu di Jamrah Kubra setelah berada di Mina. Iaitu jemaah haji wajib mengerjakan lontaran Jamrah Kubra dengan tujuh biji anak batu. Kemudian yang kelima wajib haji ialah bermabit di Mina. Yang ini berada di Mina mengikut syarat-syaratnya. Apabila lebih daripada separuh malam berada, tiap-tiap malam 10 malam 11, 11 malam 12, 12 malam 13. Itu namanya mabit di Mina. Kemudian yang keenam, wajib melontar anak batu di tiga jamrah. Iaitu jamrah sugra, jamrah usta, jamrah kubra. Pada hari yang ke-11, 12 dan 13, Zulhijjah. Itu perkara wajib haji. Kemudian, huraian berhubung dengan berniat ihram di Miqat. Bermaksud untuk mengerjakan haji niat tersebut hendaklah dilakukan di miqat. Miqat ialah apa maksud miqat ialah ketentuan tempat atau masa untuk uh, berniat ihram haji. Miqat terbahagi kepada dua iaitu miqat zamani dan miqat makani. Bahasa Arab ya. Eh? Ha, jadi saya nak jelaskan miqat zamani bagi haji ialah uh, Masa bagi seorang berniat ihram haji iaitu bermula satu syawal. sekarang dah, dah mula lah eh. Dah masuklah waktu untuk berniat. Sebelum terbit fajar, sehinggalah sebelum terbit fajar subuh pada 10 Dhul Hijjah. Jadi kalau dia berniat lepas 10-10 Hijjah, tak salah niat hajinya. Ha, ya? Yeah. Ha, Tempo niat inilah. Tempo inilah yang dinamakan sebagai bulan-bulan haji. Dia ada lagu dia kan? Ha, lagu bulan-bulan haji. Apabila seorang itu berniat ihram haji dalam bulan-bulan tersebut, maka niat haji adalah sah. Tapi tak ada lah orang Malaysia yang pergi haji berniat pada satu syawal. Ha, masih beraya lagi. Biasanya kalau jemaah haji Malaysia ni bermula berangkat ke Mekah ialah awal Zul Mengikut jadualnya lah. Jika dia niat ihram haji di luar masa tersebut, maka hajinya tidak sah. Ya. Niat ihramnya bertukar menjadi niat ihram umrah. Ya. Kemudian, tadi mengikut zaman ini, ini pula miqat makani bagi haji. Yakni ketentuan tempat untuk seorang berniat ihram haji. Miqat makani bagi haji penduduk luar Mekah. Di antaranya ialah ialah lam. Ia ini bagi zaman zaman haji yang dulu yang naik kapal laut. Ha, tempat berniatnya di dalam kapal yang tiba di Yalan Lam. Kemudian Zulhalifah yakni Abir Ali, yakni Bir Ali, terkenal pada jemaah haji Malaysia ialah Bir Ali iaitulah bagi penduduk Madinah dan orang yang datang daripada arahnya biasanya jemaah haji yang daripada Malaysia terbang terus ke Madinah Ber, berada di Madinah lebih kurang 2-3 hari kemudian mengerjakan haji bertolak daripada Madinah ke Mekah sebagaimana yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam bertolak daripada Madinah. Kemudian, jadi orang-orang yang datang daripada arah Madinah ni jaraknya lebih kurang 420 km ke Mekah dan lebih kurang 10 km daripada Masjid Nabawi iaitu tempat dinamakan Bir Ali. Kemudian sekarang ni ada orang naik tren yang kereta api jadi dia tidak melalui Bir Ali jadi dia hendaklah berniat di stesen kereta api Atau di hotel penginapan mereka Kemudian yang ketiga Mikad Makani ni, iaitu nilai makan jufah, Jufa Yang ini bagi penduduk Syam Iaitu daripada Jordan, Lebanon, Palestin, Syria Dan orang yang datang daripada arahnya Kemudian yang keempat Karumanazil Yang ini mikad bagi penduduk Najd Ia Orang yang datang daripada arahnya Jaraknya lebih kurang 94 km daripada Mekah Ini Khusus bagi jemaah-jemaah haji daripada arah Malaysia yang terus terbang ke Jeddah dan masuk ke Mekah, maka dia naklah berniat haji uh, di uh, dalam pesawat uh, nama tempatnya lah Karun Manazin. Inilah yang akan diterangkan kepada bakal-bakal jemaah haji yang perlu diketahui khususnya bagi mereka yang akan terus uh, ke Mekah. Kemudian yang kelima iaitu di Zatu Erkin. Iaitulah mekat bagi penduduk Iraq dan orang yang datang dari arahnya. Jaraknya lebih kurang 94 km daripada Mekah. Saudara-saudari para pendengar, para bakar-bakar -baka haji yang dirahmati Allah SWT dan para penonton sekalian, hanya dua mekat saja yang dilalui oleh jemaah haji Malaysia. Di antaranya ialah Karuman Manazil Seperti yang saya terangkan tadi, iaitu bagi jemaah-jemaah haji yang terus daripada uh, Malaysia, ya, yeah, Uh, terus ke Jeddah dan masuk ke Mekah. Kemudian yang kedua iaitulah bagi yang jemaah daripada Malaysia terbang ke Madinah kemudian daripada Madinah ke Mekah. Maka mikatnya di uh, Bir Ali. Saudara sekalian, mikat Mekah ni haji bagi penduduk Mekah dan orang-orang yang berada di Mekah berbeza. Jadi orang-orang yang duduk di Mekah Seorang yang telah berada di Mekah Dibolehkan berniat ihram haji Selagi ia berada dalam sepadan tanah haram Namun yang afdanya adalah uh, Di pintu kediamannya Suka saya mengingatkan kepada bakal-bakal haji Yang ambil cara tamatuk akan dia melakukan umrah terlebih dahulu Di mingkat-mingkat dua tadi Iaitu Bir Ali dan uh, uh, Di Bir Ali daripada Madinah Ataupun di Karun Manazil bagi Daripada Malaysia ke Mekah Sementara selesai umrah, maka dia berada di Mekah, maka niat hajinya di Mekah, iaitu di hotel masing-masing tempat penginapannya di Mekah. Saudara-saudara sekalian, seterusnya saya nak jelaskan kepada saudara-saudara sekalian tentang perkara-perkara iaitu meninggalkan larangan dalam ihram. Wajib meninggalkan larangan-larangan uh, ihram ketika jemaah-jemaah sudah pun berniat ihram haji Iaitulah satu uh, Kenalah uh, Mematuhi apa yang dikatakan Larangan dalam ihram Terutama pakaiannya yeah. Bagi lelaki Memakai pakaian bersarung Dilarang uh, ataupun berjahit di, sarung Seperti kain pelikat yang dijahit dan disarung Bercantum seperti seluar Baju kemeja Stokin Kasut Yang menutup jari-jari kaki dan tumit Kemudian sebagainya uh, sebagainyalah yang dikatakan pakaian disarung ya yeah. kemudian uh, semasa dalam ihram bagi lelaki uh, diharuskan melakukan perkara-perkara yang berikut tanpa dikenakan dam iaitu memakai kain pelekat dengan cara tidak disarung contoh kemudian memakai kain pelekat lepas yang tidak bercantum yang tidak disarung Kemudian memakai tali pinggang, cincin ini semua diharuskan. Jam tangan, cermin mata, beg galas, gelang pengenalan Haji, kemudian gelang pengenalan pesakit. Serta memakai selipar kerana tidak ditutup jari dan tidak tutup dipunya tumit. Kemudian menutup kaki dengan kain. Kemudian menyemat pin antara dua hujung penjuru ihram sebelah bawah. Kemudian bercawat. Ya, ikatan dibuat pada cawat tidaklah diikat secara ikatan ribin yang ini tidak diikat mati memakai lampin paka, memakai lampin pakai buang ya bagi lelaki yang dipakai cara tidak menyarung memakai sarung lutut ya yang dipakai secara melilit saudara sosial begitulah dia di antara perkara-perkara yang disebut larangan-larangan ihram bagi jemaah-jemaah lelaki jadi hanya sekian untuk siri kali ini. Kita akan bersama-sama lagi dalam siri-siri yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.